Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan hadis arba'in, kita bacakan sekarang hadis yang ke-12. Hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau telah berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagian dari kebaikan Islamnya seseorang ialah meninggalkan sesuatu yang tidak berguna bagi dirinya. Hadis hasan ini diriwayatkan oleh Tirmizi. Dan selain beliau juga meriwayatkan demikian. Saya ulangi lagi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau telah berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagian dari kebaikan Islamnya seseorang ialah meninggalkan sesuatu yang tidak berguna bagi dirinya. Hadis hasan ini diriwayatkan oleh Tirmizi. Dan selain beliau juga meriwayatkan sama demikian. Kita lanjutkan nanti ke hadis 13. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.